Zafira is good. Dog ke pulse, dog ke pulse, dog ke pulse, dog ke False, pulse, dog. dog ke pulse. False. Okay. False thing speed. Tiga Zero speed. Oh, room. kau nak room lagi. Let's go. Tak, nanti tak ada orang jaga itu. Binci bab. Wah, ya. Ui, kau jangan bunuh aku pula. Razi, reinforce lah cakap orang. Alamak, minta maaf bos. Nak reinforce mana bang? Sini lah bang. Mana-mana yang boleh. Sini boleh, sini boleh. Ke, eh. Ah, sini boleh. Ah, boleh, boleh. Allah, screen aku hitam. Gila dah. Oh, masing-masing on. Drone, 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 drone. Kan dulu ah dekat 2. Jom jom jom. Ya Allah, dinner is ready. Dinner is ready. Apa? Dinner is ready ni ah. Siapa ready? Dinner. Oh. Ah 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 ah. Okey. Aku jaga Rufa. Tak payah jaga Rufa tu. Confirm ada orang masuk satu. Kau constructor. Weh? Mampus. Apa yang orang bunuh-bunuh each other ni, kawan ke apa? Ah, kan Epic Gamer wey. Epic, dari Epic Games tu. Yelah. Roof tak ada orang baik. Baik, baik. Wey, ada satu, ada satu, ada satu. Sini, sini. Hopping, hopping, hopping. Di tengah takut, di tengah turun, di tengah turun. Allah, belakang aku. Belakang kau ni. Tingkat dua, tingkat dua. Wow, DKM. Allah, khabar. Mana ni? Dia cakap dua si, bawah-bawah kau. Allahumma bariklah nak. Aku cakap bawah kau. Aduh. Eh, the weak, the weak, sumpah. Zofia weak, Zofia. Ah, one shot. Lipat, lipat, lipat. Aku cakap kau bawah kau si lah. Kau masuk je, gitu je. Kiri, kanan, depan, belakang. Kau tak tanya? Bilang lah, kau dah tahu dekat mana. Pelakon. Aku dah cakap tingkat 2. Eh, mampus lah. Haa, Zofia dah mati bosku. Baiklah. Tengok kau bila main. Dia duduk bawah table. Table eh? Table kan tu, bukan eh? Kursi. Cabinet. Bukan oh, lah, cabinet. Bukan cabinet. You name it. Dan kursi bodoh. Eh, dia kata room dia duduk belakang ini. Santai gaming. Lepat. Oh. Lepat dan zombie. Sekali je AFK eh kat luar. Mana dia? Yang situ aku cari sini. Ah, tu. Oh. Flank ah. Flank dia. Kat mana? Oh, kat sini. Ah, tu. Ah, kat tangga. Level kita tak apa. Boleh lah. Chico. Okay, lagi satu guys, come on guys. Come on guys, come on guys. Dia dari situ kan? Dia dari situ lah. Dari tadi kan? Kat situ je tu. Dari kat situ daripada tadi? Ah, dari kat situ daripada tadi. Please aku nak kamera, please lah. Mak kau gay lah. Yes ah, bapak kau gay. Mampus. Bruh. Dapat kamera, bye. Eh, heksiku gimana mute? Yegar. Okay, aduh, 4 lawan 5, bye. Dah okay, ada disadvantage aku, lah. Aku kena duduk satu tempat lah sebab aku ni satu speed je, goblok. Satu speed, kau nak aku roam. Habis lah, satu map dengar footstep aku tu. Oh, kalau satu speed, dengar step lebih kuat. Hey. You do. Lagi kuat. Kalau 3 speed dia tak apa sangat. Aku ni 3 speed dengan silent footstep apa kena dengar sih. Tapi kan kami rasanya kan kalau kau guna silent step dia kan kau sebenarnya kalau kau dengar pun kau boleh dengar footstep dia. Tapi tak halus. Kuat. Tak kuat ha, tak kuat. Dia sangat halus. Sangat halus. Ya. Malah aku nak naik tangga lompat je. Mampus. Tawah. Nak naik ke turun tu? Tu turun bang. Turun tangga. Eh, bising. Tawah. Spam peak lah.
Eh, table cross sini tak boleh gerakkan eh ke tepi. Pecahkan lah bodoh. Oh boleh eh? Boleh. Alhamdulillah, makasih, makasih. Mak belakang kanan aku tak ada orang jaga kang. Tak dapat lah, orang tak ada lah. Bob, jump Bob. Hebat Jack. Ah, ada orang kena kapkan aku. Ah, dia kena lagi. Kau masuk dari mana ni? Ah, fuck. Tau. Aduh, Kapitau leak gila eh. Hey, dia leak gila. Ah, nice. Oh my god, assist aku berlambat ke. Mampus, aku kena. Ya, letak ke dalam kabinet. Apa itu? Wait, dia masuk, dia masuk. Masuk ni! Okay, tupat aku dengar, tupat aku dengar. Yes! Ish, masuk je, masuk je, masuk je, masuk. Ah, knife, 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 knife. Yes, let's go! Bodoh. Mampus, aiming aku, hangcai. Mana si? Tapi, tapi, tapi. Dekat tingkap. Allah, kena kongasin. Ah, tu, tu, tu. Kat sini. Kau, kau duduk, duduk, duduk sini, duduk sini. Nasib aku ada tu impact di sini. Tak, jang, jang, jang. Ayy, dekat situ. Oh, let's go! Wih, assist aku mampus berlambat. Aku sepatut 9 kill, goblok. Aku sepatut 9 kill. Jangan, eh, aku turun bawah. Kalau kau berani, kau, kalau kau berani, kau keluar tu. Kau cek. Keluar je, cik. Okay, okay. Kat, kat tu, tu, tu. Tingkap tu, tu. Ha, dah, bang, ada. Ah, tengok dulu. Aku tak tengok sebelah, sebelah mana? Dekat luar, kat luar. Lomat duit gila one shot sumpah. Sebelah mana? Kiri ke kanan? Tak, I mean left. Tingkap dia belah kiri. Sini. Tak, kau duduk dalam belah kiri, kiri kau. Kat dalam. But no, turn around. Turn around. Turn around. Okay, okay. Sit in the train, sit in the train. Yeah, this train. Yeah, this train. Dia one shot, dia sumpah one shot. Aku nampak helper. Oh, kau pun one shot. Tengok kita kan eh. Kau tengok, tengok cam dia lah. Kau cam dia ni kau. Okay, okay, okay. Dia kat luar. Main masa, main masa. Dia takut. Kau assist 6 kau boleh. Kau 300 aku, points more eh. Tak ada. Aku sepatut 9 kill ha, wow. Oh, oh. Oh, pasal kau hanya tu eh, kapkan tu. You dah. Kau kan tu so Kapitau tu aku leak. Bitches. Asal aku tak bunuh dia. Asal tak bunuh dia. Dia ni aku gerak sebab aku dia jam. Oh, aku dapat tadi. Tu tu tu. Ah, tu dia. Stage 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 stage. Stage dia aku. Aku rasa dia masuk dari kanan. Ah, ah kanan je, kanan. Oh my god. Let's go. Let's go. Kau aku cakap dia one shot. Tak boleh cakap dia one shot. Baik, baik. Link salah asal kau ping macam gitu kan? Asal kau ping macam gitu. Bapak kau open kena gila. Kanan. Yeah. One shot je. Yeah, bapak yeah. Firefighter ni. Firefighter? Ni kau cash out ke kau dapat?